Dalil yang umum Tidak boleh Dijadikan sandaran untuk ibadat yang khusus Ini satu benda Dalil umum Islam galakkan kita baca Quran Kita tak boleh ambil dalil tu Untuk buat satu ibadat yang khusus Dan kita kata sunat secara khusus Tak boleh Contoh Apa kata Ibn Rajab Bukan semua yang dianggap sebagai ibadat itu menjadi ibadat pada selain daripadanya secara mutlak. Contoh, lelaki yang berdiri di tengah-tengah di bawah cahaya matahari, berdiri, dia nazar, berdiri. Kan? Nabi tak bagi. Dia nazar tak nak apa ni, tak nak ber berganjak, tak nak duduk, tak nak berteduh, betul-betul nak bagi kena matahari dan dia nak puasa. Nabi SAW arahkan dia duduk. Dia berteduh dan sempurnakan puasa. Nabi tak jadikan berdiri dia tu dan dia duduk di bawah matahari tu sebagai sebagai ibadat. Walaupun menghormati nabi itu satu benda yang dituntut. Bukan kecinta pada nabi ni dituntut. Tapi dia berdiri dengan khutbah nabi tak duduk-duduk. Dalil tu umum yang suruh cinta nabi, tapi cinta tu macam mana? Caranya ikut cara nabi lah. Kan kita biasa Bila kita kata benda ni bida'ah ah. Takkan bida'ah ah kot Baca Quran kot Nanti tengoklah neraka ramai je orang baca Quran Pasal apa ni? Baca Quran Dia buat <laughs> Dia buat Lok-lok gitu kan <tuh>. Tak betul Maka itu kaedah yang pertama Dalil umum Tak boleh menjadi sandaran Untuk satu ibadat yang khusus mesti bawa mari ibadat yang khusus punya dalil untuk kata dia sunat secara khusus baik tengok ini ulama syafi'i Zakaria Al-Ansari Syekhul Islam dia kata walau taqarraba ila Allah ta'ala bi sajdatin min ghairi sabab haruma dia kata walau ba'da salatin kama yahrumu bi ruku'in mufrad wa nahwihi li'annahu bid'ah ah, wa kullu bid'atin dalalah illa mastuthni dia kata, kalau satu orang ni nak beribadat kepada Allah, dia pergi sujud. Tanpa sebab. Maksud bukan sebab salat. Bukan sebab sujud syukur. Bukan sebab sujud se sejadah. Tilawah. Tiba-tiba sujud. Pasal apa sujud? Tiba-tiba rasa beriman. Salah sujud? Tak sujud. orang sujud. Takkan sujud masuk raka. Walau ba'dah salah. Lepas salat tak ada buat apa. Sujud. Semata-mata sujud tanpa di, diawalkan dengan sebab yang membenarkan kita sujud seperti syukur, datangnya nikmat ataupun adanya ayat sajadah ataupun salat. Dia tak salat, tiba-tiba sujud. Bukan ayat Quran kata wasjud waqtarid. -wa Hendaklah kamu sujud. Ayat Quran banyak suruh kita sujud. Tapi itu ayat umum. Kita pergi sujud tiba-tiba. Tak boleh. Ikut cara Nabi. Dia kata Harum. haram. Haram. Seperti mana diharamkan untuk orang rukuk tiba-tiba. Ini pasal apa pula tunduk-tunduk ni? Rukuk. Ha merukuk ke merokok? Hai. Nah. Rukuk, dia kata rukuk. Warka'u ma'ar raki'in. Tak baca Quran ke? Oh, dia marah kita pula. Tak boleh. Kerana itu adalah bid'ah ah, kata Zakaria Al-Ansari. Dan setiap bid'ah ah itu sesat kecuali yang dikecualikan. Dia kata, melainkan yang dikecualikan. Maksudnya ada bid'ah ah yang ada asal. Seperti mana yang dilakukan oleh Omar Yang dilakukan oleh beberapa orang sahabat Yang menghidupkan semula Apa yang telah di, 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 Dihentikan oleh Nabi Di zaman Wahyu kerana Nabi bimbang Benda tu jadi wajib Okey, pergi kepada perbahasan berikutnya yang last Tak sempat masa ni At-Tarq Nabi tinggalkan satu benda Adakah bila kita buat jadi bid'ah Biasa orang sebut kan, pasal pun tak buat ni, Nabi tak buat. Pasal pun tak buat ni, Nabi tak buat. Ada orang dia panas dengan alasan ni. Nabi tak buat, kau tak buat ya? Nabi tak pernah makan burger king, kau makan. Nabi tak pernah makan pasal mbok, kau makan. Kita kena faham masalah at-tarq. Bukan semua benda yang Nabi tak buat itu dilarang. Banyak benda yang Nabi tak buat dan tak dilarang. Macam tadi makan pasembok Nabi tak buat Tapi kita boleh buat Bahkan berkali-kali Ni lepas ni nak repeat lah ni <laughs> Ok Kaedah nak faham Bila Nabi buat, kita tak boleh buat Pertama dalam bab agama Tu kena faham dulu Bab agama Yang kedua Ibn Hajar Haytami jelaskan pada kita Dia kata saya bawa kalau Imam Syafi'i nak menunjukkan kadang-kadang benda yang Nabi tak buat tu kita kena tak buat. Imam Syafi'i ada sebut, Ibn Qudamah ada sebut. Yang paling penting Ibn Hajar Haytami. Dia sebut satu kaedah. Dia kata benda yang dilarang bila Nabi tak buat kita jangan buat. Ialah dalam bab agama yang mana di zaman Nabi dengan zaman kita ada keperluan. Tapi Nabi tetap tak buat. Zaman Nabi ada keperluan untuk buat tapi Nabi tak buat. Zaman kita pun keperluannya sama. Kita jangan buatlah. Itu syarat pertama. Syarat kedua, Nabi tak buat. Dan tak ada halangan pun untuk Nabi buat. Maka sunnahnya tak buat. Buat tak buat, buat tak buat. Ustaz, tolong bagi hurai sikit. Bagi contoh. Saya faham. Tuan-tuan tak faham. <laughs> eh, habis dah kan? Adiah doi. Baik. Syarat yang pertama tadi. Dia kata ada keperluan untuk buat di zaman Nabi, Nabi tak buat. Kalau sesuatu benda yang Nabi tak buat di zaman dia kerana tak ada keperluan, maka bila ada keperluan zaman ni kita boleh buat. Boleh faham? Zaman Nabi, Nabi tak kumpulkan Quran. Kerana tak ada keperluan. Kenapa tak ada keperluan? Kerana Quran masih turun. Quran masih belum habis turun. Kalau dibuat mushaf nanti kena repair balik. Maka tak ada keperluan lagi untuk dikumpulkan Quran bila sampai zaman Abu Bakar ada keperluan sebab wahyu dah dah terputus. Sebab bukan semua surah dalam Quran ni turun serentak. Kadang-kadang ni turun separuh, turun surah lain pula. Nabi arahkan sahabat, okey ini ayat ni letak surah ni, ayat ni letak surah ni. So pengumpulan Quran masih berlaku Sehingga pada zaman Nabi Bakar Baru ada keperluan untuk kumpulkan Quran di dalam satu mushaf ah. Maka sebab itu dibuat Itu bukan bid'ah Kerana zaman Nabi tak ada keperluan Zaman kita ada Ini kaedah Yang kedua Bila Nabi tak buat Bukan sebab ada halangan Maka sunnahnya tak buat Sebab tak ada halangan pun Nabi tak buat Tapi kalau Nabi tak buat sebab ada halangan Yang ni kita kena tengok Nabi tak buat sebab tak ada halangan pun menunjukkan tak buat tu sunnah. Contoh. Solat air raya Nabi panggil tak orang datang? Panggil kan? Ni eh, panggil orang datang. Nabi panggil semua keluar pergi musalla. Kalau boleh nak tunjukkan kekuatan Islam. Ramai umat Islam pada hari raya. Solat apa ni raya di tengah-tengah padang. Nabi eh, panggil semua. Tapi sebelum raya, sebelum solat raya Nabi azan tak? Sebelum solat raya Nabi azan tak? Tak azan kan? Tak azan. Sebelum solat tarawih Nabi azan tak? Nabi suruh dah sahabat azan. Orang azan Ram tak ramai orang datang. Apa sebab tak azan? Bukan ke azan nak panggil orang solat? Apa halangan yang menghalang Nabi daripada untuk arahkan sahabat untuk azan? Tak ada halangan. Maka sunnahnya tak tak azan. Sunnahnya tak azan. Tiba-tiba sebelum solat raya Bilal tengok tak apa ramai pagi ni. Bak mikrofon jap. Kuazan sekali. Bagus yang azan. Orang pun terkejut. Ish, dah tua pun bodoh kan. Sunnah ni tak buat. Tapi kalau Nabi tak buat dalam zaman hidup dia kerana ada halangan. Bila halangan tu telah tak ada lepas kewafatan Nabi kita boleh buat. Yang tu kita kena tahu. Contohnya Nabi Dia tak salat tarawih berjemaah setiap hari Sebab dia bimbang jadi wajib Itu halangannya Bila masuk zaman Omar Nabi dah wafat Masuk zaman Omar Omar tengok orang semayang Tarawih Ada yang situ sikit, sini sikit Omar kumpulkan di atas satu imam Ubay jadi imam Betul tu Omar kata Alangkah cantiknya bid'ah ah ni Bid'ah ah bahasa Sebenarnya bukan bidah sebab Nabi dah berjemaah dah. Tapi Nabi tak teruskan berjemaah itu kerana bimbang jadi wajib. Sekarang bila Nabi dah wafat, tak mungkin lagi jadi wajib kerana agama telah sempurna. Maka kita boleh teruskan sesuatu yang Nabi tinggalkan kerana ada halangan tadi. Boleh faham? Oh. Nabi tak salat duha sentiasa melazimi, kata Aisyah. Kerana Aisyah kata, aku tak tengok Nabi salat duha. Nabi tinggalkan sekali-sekala kerana Nabi bimbang benda tu jadi wajib boleh tak kita amal duha setiap hari? boleh kerana Nabi tinggal tu sebab apa? takut jadi wajib maka zaman ni boleh kerana apa yang Nabi bimbang itu sudah tak ada lagi dah